Dalam minggu ini saya nak kongsikan berkenaan dengan sukuk prihatin kerana kerajaan telah mengumumkan sukuk prihatin pada 1898-2020 yang bertujuan untuk membantu kerajaan dalam pemulihan ekonomi yang disebabkan oleh COVID-19. So jika anda nak tahu apa itu sukuk prihatin dan cara macam mana untuk sertai sukuk prihatin, tengok video ini sampai habis, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Daikal. Selamat datang ke YouTube channel Daikal. Okay, hari ini saya nak kongsikan berkenaan dengan sukuk prihatin. Okay, macam saya beritahu tadi, kerajaan telah mengumumkan sukuk prihatin di mana rakyat boleh menyertai atau melanggan sukuk prihatin dengan tujuan untuk membantu kerajaan dalam menangani krisis ekonomi yang melanda negara disebabkan oleh COVID-19 lah. Okey, sebelum saya terangkan lebih lanjut berkenaan dengan sukuk prihatin ni, saya rasa elok saya terangkan secara ringkas lah apa itu sukuk. Okey, secara umumnya sukuk ni adalah salah satu daripada platform pelaburan yang lebih selamat lah berbanding dengan saham ataupun berbanding dengan equity, dan dia boleh disertai oleh orang awam, dan sukuk adalah satu platform pelaburan yang patuh syariah lah. Secara umumnya konsepnya adalah kita bagi duit kepada kerajaan untuk digunakan dalam pembangunan ekonomi, dan dalam masa yang sama kita akan dapat pulangan daripada pelaburan kita tu lah. Okay, untuk sukuk prihatin ni telah ditetapkan dia punya keuntungan adalah sebanyak 2% setahun lah. Untuk sukuk prihatin ni, permohonan boleh dibuat bermula daripada 1898-2020 sehingga 17 September 2020. Anda boleh tengok dekat Maybank ataupun kat CIMB dan bank-bank lain yang menyertai untuk sukuk prihatin ni. Ok, kat sini anda boleh tengok list-list bank yang menyertai sukuk prihatin ni, di mana anda boleh melalui bank-bank ni untuk mendapatkan sukuk prihatin ni. Contoh Affin Bank, Agro Bank, saya rasa hampir semua bank adalah. Macam saya hari ni saya nak tunjukkan untuk CIMB. Macam ni CIMB Bank, saya akan gunakan CIMB untuk mohon mendapatkan sukuk prihatin ni lah. Minimum pelaburan adalah sebanyak RM500. Anda boleh tengok dekat sini, ni ialah term and condition untuk sukuk prihatin tu. Issuer, Government of Malaysia, sukuk prihatin. Lepas tu digunakan untuk COVID-19 punya recovery plan lah. Lepas tu ini sukuk size 500 juta. Issue date ialah 22 September 2020. So sebelum anda dapat, anda perlu daftar dulu ataupun anda perlu mohon. So permohonan adalah daripada 1898-2020 sehingga 17 September 2020 lah. Okay, kat sini subscription period ialah anda perlu mohon daripada 8 Ogos hingga 17 September 2020, dan anda akan diberitahu sama ada anda berjaya untuk dapatkan sukuk ni atau tak dalam masa 14 hari lah. Kalau berjaya dia akan maklum, kalau tak berjaya pun dia akan maklumkan lah. Okay, issue date ialah pada 22 September 2020 dengan menggunakan konsep komoditi murabahah ataupun tawaruk lah. Okay, untuk sukuk prihatin ni dia punya tempoh matang ialah selama 2 tahun. So setiap tahun keuntungan telah ditetapkan sebanyak 2% lah. Kat sini dia cakap 2%. So katakanlah anda labur 500, contohlah minimum 500. So kalau katakanlah anda berlabur 500, so pulangan yang anda mungkin dapat adalah lebih kurang 500, 2%, 10. Kalau 1% RM5, 10 RM10, dalam RM20 lah, macam tu dia punya pulangan dalam 2 tahun. Setahun dalam RM10, 2 tahun dalam RM20 lah. Dan pembayaran dibuat dalam quarterly ataupun setiap suku tahun lah. Anda boleh baca dia punya knowledge pack ataupun dia punya terms and condition kat sini. Okay, primary distribution bank ialah Marine Bank ataupun Maybank, tapi anda boleh juga daftar di mana-mana bank yang ada kat Malaysia ni lah. Macam ni saya tunjukkan tadi, yang ni. So, ini adalah list yang sertai sukuk prihatinnya lah. Anda boleh tengok sini. Cara untuk pendaftaran ialah melalui JomPay dan juga DuitNow lah. Lepas ni saya tunjukkan untuk CIMB pula. So how to apply, saya tunjuk dia punya flowchart dulu. So untuk application, kita apply melalui JomPay ataupun DuitNow. Lepas tu akan direview dia punya permohonan dalam masa 14 hari. Dia akan beritahu lah sama ada berjaya ataupun tak. Kalau tak berjaya, dia akan refund duit kita. Kalau berjaya, kita akan dapat akan dimaklumkan jugalah. Lepas tu profit payment setiap suku tahun, dan monthly statement dia akan bagi jugalah.
Okay, settlement ni ada dua. Settlement ni lah bila bila dah capai 2 tahun, selepas 2 tahun. So bila dah capai 2 tahun tempoh matang tu, kita ada dua pilihan, sama ada kita nak dapatkan balik kita punya principal ataupun jumlah pelaburan. Katakan kalau 500, kita nak ambil balik 500, ataupun kita ada choice juga untuk dermakan kepada kerajaan sama ada sebahagian ataupun semualah duit yang kita ada. Contoh kita labur 500, lepas tu sampai tempoh matang kita nak dermakan 500 yang kita laburkan tu, ataupun kita nak ambil balik. Kita ada dua pilihan tu lah. Kat sini nanti saya akan tunjukkan cara dengan menggunakan Jompay lah. Anda boleh buat pelaburan ataupun mohon untuk pendaftaran sukuk prihatin ni dengan Jompay dan juga Duit Now. Okey, katakanlah anda nak wave, do you want to wave your principal ni, maksudnya anda nak dermakanlah anda punya principal ataupun duit pelaburan anda tu bila dah tamat tempoh 2 tahun tu. Anda masukkan kod bila untuk Jompay ialah 14076. Tapi kalau anda nak melabur je, maksudnya anda nak 500 bila tamat tempoh, anda nak 500 dan juga nak untung tu, anda nak dua-dua lah, maksudnya anda tak nak menderma, anda boleh choose kod bila ialah 28670. Ni kalau untuk Duit Now, anda kena type BRN sukuk P20 SAM dan juga sukuk KP20 PEL lah. Okay, paling saya tunjukkan juga, tapi saya tunjukkan untuk yang Jompay lah, yang Jompay lebih mudah sikit. Okay, kita terus pergi ke cara macam mana untuk buat pendaftaran sukuk prihatin ni. So kita kena log in dulu untuk kita punya online banking. Kalau macam saya ni, saya menggunakan CIMB Click. Okey, kita dah log in ke CIMB Click. Okey, kita pergi ke bahagian pay, lepas tu kita pergi ke Jompay. So kat sini anda boleh enter bila code. So enter bila code ni anda boleh tengok kat bahagian sini tadi lah yang saya tunjukkan tu. Enter bila code sama ada 14076 ataupun 28670. Kalau anda nak menderma, anda boleh choose bila code 14076, ataupun jika anda tak ada niat untuk derma setakat ni, anda boleh pilih 28670 lah. Okey, saya pilih 28670 dulu. 28670. Okey, 28670. Okey, kita proceed. So reference 1. So kat sini tulis reference 1, kita letak contact number with no spacing. So reference 2, kita letak email address. So email address ni pastikan yang boleh di contact lah, sebab nanti dia nak bagi tahu notification berkenaan dengan berjaya atau tak, mungkin menggunakan melalui email lah. So kat sini bila code name dia ada tulis sukuk prihatin pelaburan. So from kita pilih yang account kita lah. So amount minimum 500, dan kalau anda nak lebih daripada 500, anda kena dalam gandaan 100, maksudnya 500, 600, 700, 800, 900. Anda tak boleh melabur RM525, dia mesti genapkan ke 100 yang terhampir lah. So kita yes. So kita tengok ada lagi tak benda yang kita kena think, yang kena ni. So klik pay. Okay, tu je. So kita tekan make payment. So kat sini repeat no semua. So kita tengok TAC number dulu. Okay, dah berjaya untuk buat permohonan bagi sukuk prihatin. Kalau macam ni, saya dah daftar ataupun saya dah mohon untuk RM500. So nanti kita akan dapat notification sama ada berjaya atau tak dalam masa 14 hari lah. So anda boleh save ini dalam, boleh print ataupun boleh save lah. Saya save as PDF. So save lah. Okay, save. Okay, lepas tu kita boleh log out lah. Okay, itulah sedikit sebanyak berkenaan dengan sukuk prihatin dan cara macam mana untuk mohon sukuk prihatin yang telah dikeluarkan ataupun telah diterbitkan oleh Kerajaan Malaysia untuk membantu dalam menangani krisis ekonomi yang disebabkan oleh COVID-19 lah. Okay, jika anda nak membantu kerajaan untuk menangani krisis ekonomi yang sedang melanda Malaysia ni, anda boleh melabur di sukuk prihatin ni. Dalam masa yang sama, anda boleh dapat sedikit profit lah daripada pelaburan anda dengan menggunakan sukuk prihatin ni. Paling kurang anda ada RM500, anda boleh start dengan sukuk prihatin lah. Kita cuba je, saya pun tak pasti sama ada saya akan berjaya atau tak untuk dapatkan sukuk prihatin ni, tapi saya rasa no reason untuk tak berjaya lah.
Tapi niat sebenar saya adalah untuk membantu kerajaan dalam menangani krisis ekonomi lah. Walaupun sikit, at least kita menyumbang. InsyaAllah ada sedikit kebaikan kat situ lah. Okay, itu saya daripada saya. Jika ada apa-apa persoalan, boleh nyatakan dalam komen. Dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.